Baru-baru ni, nama Noor Neelofa kembali hangat meniti di bibir para netizen apabila beliau memuat naik satu IG story. Dalam Instagram story tersebut, Lofa berpesan supaya jangan leka untuk mencipta konten di media sosial apabila mengembara. Tulis Lofa, awak mengembara untuk melihat dunia atau dunia melihat awak. Statement dan kata-kata dari Lofa nampaknya telah pun mengundang kecaman dari netizen. Ramai berpendapat dan mengatakan Lofa memerli artis lain. Walau bagaimanapun, terbaru Lofa telah memuat naik satu video menerusi laman TikTok beliau bagi menjelaskan sekaligus menjernihkan keadaan memandangkan ramai yang ambil negatif dan bersangka buruk mengenai pesan beliau. Neelofa turut menegaskan bahawa statementnya itu langsung tidak ditujukan ke mana-mana individu. Kalau nak dengar statement penuh Lofa, boleh ke laman TikTok Noor Neelofa, okey? Anyway, pada pendapat Pinky, statement Lofa tu memang generous sahaja dan Lofa pun ada jelaskan bahawa beliau belajar dari pengalaman. Apa pendapat korang pula? Jangan lupa komen, like, share dan juga subscribe.